الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أود الجبال يسبح والطير فكنا فاعلين أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص Wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin syukran li fadilatil ustaz Fahmi yang telah memimpin bacaan yasin moga-moga dengan bacaan yasin yang kita alunkan itu yang kita sirami iman kita moga dia tumbuh subur untuk bertemu dengan Allah di padang mahsyar kelak dalam keadaan iman kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, tajuk yang akan saya cuba bincangkan pada pagi ini berkaitan dengan masih lagi menceritakan tentang surah Yasin. Kita masuk pada ayat 58, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, Salamun qawlam mir rabbir rahim. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Bukan maknanya ucapan daripada Tuhan pemilik sekalian alam. Allah Taala gunakan ungkapan Rabbil Alamin. Kita baca dalam Al-Fatihah kita pun alhamdulillah Rabbil Alamin. Tapi menggunakan perkataan Rabb yang mendidik kamu, yang membimbing kamu, yang memimpin kamu. Perjalanan hidup kita mesti dipimpin oleh orang. Daripada kecil lagi kita dipimpin oleh mak ayah. Ibu kita pegang tangan kita supaya kita tidak terjatuh tersesat, terbabas. Itu dari sudut fizikalnya. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surah Al-Alaq, Iqra bismi ladzi khalaq. Bacakanlah. Bacalah oleh kamu dengan Tuhan yang menciptakan kamu. Sebelum ibu mak ayah kita didik kita, Allah terlebih dahulu didik kita dalam perut semasa Allah Taala menciptakan kita daripada alaq. Bagaimana pertemuan di antara telur dengan sperma? Mak ayah tak ada buat apa pun. Allah yang alurkan. Orang konseling kata kita dilahirkan sebagai Johan. Sebagai juara. Di antara banyak-banyak sperma itu, kita yang menang. Akhirnya bertemu dengan telur. Maka pergilah ke dinding rahim. Berlakulah satu alaqah. Satu simpulan mudrah. Kemudian jadilah tulang. Jadilah insan yang sempurna. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Lahirlah kita ke muka bumi dipimpin, diasuh oleh mak ayah. Dan jauh daripada itu sebenarnya kita tak lepas daripada bimbingan. Pimpinan Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu waliyul ladhina amanu. Allah ta'ala memimpin orang beriman. Adapun orang yang tak beriman, Allah ta'ala tak nak ambil tahu. Terpulanglah kamu. Oleh sebab itu, Islam ini special. Islam ini bermakna tunduk. Oleh sebab itu, saya tu, tulis di sini, istislam. Islam itu disebut oleh para ulama sebagai istislam. Al-khudu' wa ta'ah. Tunduk, patuh dan penyerahan diri. Maka tak dipanggil Islam kalau kita tak serah diri. Sebelum kita tidur, kita akan serah diri. Bermula daripada mata, tangan, telinga. Semua mata nampak tutup. Telinga tak tutup pun tutupin telinga kita. Tapi kita tak boleh dengar apa yang berlaku sekitar kita. Bermana itu kita serah seluruh anggota kita kepada tidur untuk ditidurkan. Oleh sebab itu di sini, konteks Islam itu ialah menyerah seluruh kehidupan kita. Ustaz Fathiyakan menulis buku. Apa arti saya menganut Islam? Maksudnya yakni intimai Islam. Apa arti saya masuk Islam? Maka dia kupas di sana. Saya mesti Islam Dia sudut akidah saya. Islam Dia sudut perbuatan saya. Amalan harian saya. Ibadah saya. Pergaulan saya. Kalau kita luaskan apa saja. Saya mesti Islam ekonomi saya. Politik saya. Perhubungan saya dan sebagainya. Mesti Islam. Barulah kita dipanggil Muslim. Orang yang Islam. Datang jumpa Nabi SAW. Qalu amanna. Kami telah beriman ya Rasulullah. Rasulullah kata, "Kamu belum beriman. Qulu aslamna Walamma lamma yadkhulil imanu fi qulubikum." Kamu belum lagi beriman. Kamu baru masuk Islam. Itu fizikal. Oleh sebab itu Islam asasnya lima rukun. Ulama meletakkan lima. Syahadah, solat, puasa, haji dan sebagainya. Lima rukun. Yang lebih dalam lagi ialah beriman dan naik atas sekali ialah ihsan, muhsin, mutaqin dan sebagainya. Makna Islam yang kita kata tadi Islam. Kalau kita pergi jauh lagi orang-orang barat ataupun ulama-ulama yang hebat sikit dia kata Islam itu adalah cara hidup. Dalam Inggeris kita kata the way of life. Bagaimana kita lead menguruskan kehidupan kita. Kita nak nak hidup kita ada orang kata, kita nak nak hidup kita ada orang kata Islam hanya di titik jadah saja. Di bulan puasa, Islam itu dia. No. Islam Muhammad Iqbal. Dia kata, Islam mengatur atas. Islam itu tinggi dan tidak boleh ada lebih tinggi. Jadi bila mana Islam itu, kita kata khuduk, tunduk, ta'ah, patuh, istislam menyerah diri pada Allah. Maka dikala itulah kita, maka dikala itulah kita sandarkan Islam itu kepada Nabi Assalam. Kita berilaika ya'udus salam fahayyina ranna tadaras salam tabala liwal ikram nabi sallallahu alaihi wasallam ketika di penghujung usia sayyidatina khadijah radhiyallahu anha nabi keluar sekejap untuk tarik nafas dan menghirup udara ke Mekah sampaikan salam Allah kepada istrimu sayyidatina khadijah Maka Nabi terus masuk dan berkata, salam kepada kerana yang menyebutkan salam. Habis, maka Sadijah, habislah di atas pengorbanan sebagai seorang isteri pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kembali pada ayat tadi. Salamun qawlam min rabbir rahim. Apabila semua orang berada di pada mahsyar untuk bergerak pergi ke syurga Allah. Ada kumpulan manusia masuk ke syurga syukur. Alhamdulillah. Moga-moga kita sebahagian daripada mereka. Ada mereka diiring masuk ke neraka. Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Berkumpul-kumpulan. Berkumpul, berkumpul kumpulan. Begitu ramai. Mereka akan diiring oleh para mereka. tak ada seorang pun yang terlepas dan tak ada orang nak pergi ke, ke neraka pun disebut dalam ayat lain yushabuna ala wujuhim ditarik atas muka mereka siapa nak pergi humban dalam neraka ditarik diseret diikat dalam surah ar-rahman diikat kaki dan kepala dibaling jauh masuk dalam api neraka manakala satu kumpulan lagi dihampar dengan pemaidani merah wasiqal ladhin <tuh> taqaw rabbahum ila al-jannati zumarah. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha sala wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidina lantas mereka pun dibawa masuk ke dalam syurga ngam-ngam saja kaki mereka melangkah masuk dan memijak bumi syurga terdengar satu suara daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita sebut salamun Qawlan min rabbir rahim salamun Qawlan min rabbir rahim salamun Qawlan min rabbir rahim lantas mereka masuk mendapat ucapan welcome daripada Allah marhaban daripada Allah subhanahu wa taala dan mereka bertemu dengan kawan-kawan mereka tahiyyatuhum fiha salam semua akan mengucapkan selamat sejahtera tak ada lagi bermusuh tidak ada lagi dengki mendengki tidak ada lagi tak puas hati dengan orang tidak ada lagi rasa wa nazana ma fi sudurihim min ghill. Allah Taala dah cabut daripada hati kita rasa dengki. Kita ni duduk di dunia ada perasaan dengki tadi. Ada perasaan nak balas dendam. Ada perasaan tak puas hati. Ada rasa keluh kesah. Ada rasa risau dan tak, dan semacamnya. Maka itu di akhirat Allah Ta'ala cabut awal-awal lagi. Wa nazana cabut. Dan bila kita berada dalam syurga. Dalam keadaan rindu merindui. Tahiyyatuhum fiha salam. Masing-masing bertemu antara satu sama lain. Masing-masing mengucapkan salam, salam. Bahkan bila mereka tengok, lalu di depan mereka makanan. Ha, macam burung terbang dan sebagainya. Wah, sedapnya daging burung ini. Terus mereka menyebut, subhanakallah. Subhanakallah. Kalau kita di sini panggil ha, pembekal makanan tu ha, datang sini. Tak ha, kira lah siapa nama dia. Datang sini. Tapi kita, di akhirat kita tak panggil orang itu kita panggil subhanakallah memuji Allah subhanakallah terus dengan burung yang terbang tadi masuk dalam pinggang makok kita terus cantik sedap bagaimana dalam sebut dalam surah al-waqiah bagaimana daging walahmin thairin mimma yashtahun daging burung yang begitu enak untuk dimakan begitulah nak panggil apa-apa pun subhanakallah bukan tekan loceng subhanakallah subhanakallah bila kita dah kenyang dakwahum fi wa akhiru dakwahum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah dunia ni susah nak sebut subhanakallah nak sebut alhamdulillah kita berkira-kira kadang-kadang tak sempat pun sebut lupa nikmat yang kita telan yang kita minum yang kita kunyah yang ada di hadapan kita dengan kesihatan yang ada bagaimana Allah Taala anugerahkan kepada kita Allah Taala kita kadang-kadang kena sedar juga apa kita hidup di dunia ni bukannya tak ada kos kita duduk di sini dengan ada kipas, ada elektrik dan sebagainya. Berapa banyak organisasi kita kena bayar kos kita berada di sini. Allah Ta'ala lagi lah nak hidupkan kita. Nak keluarkan sebiji beras itu. Berapa kos yang Allah Ta'ala tanggung untuk kita. Bagi oksigen lagi, bagi mata, telinga, hidup sehat. Kita tak ada insurans, tak boleh masuk hospital swasta. Berapa kos dia? Seminggu 14 ribu mungkin. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kita sehat. Bagi kita itu dan ini tak sikit pun kita terfikir mungkin untuk mengucap Alhamdulillah. Oleh sebab itu, awal-awal surah Al-Fatihah diucapkan, diajar kepada kita, sebutlah Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kembali pada ayat kita. Salamun qawlam min Rabbir Rahim. Salamun qawlam min Rabbir Rahim. Sampai di sini, kita ulang-ulanglah baca. Eh, dekat ramai-ramai ni tak bolehlah. Di rumah nanti, bila kita baca surah Yasin, ulanglah. Salamun, salamun qawlam Rabbir Rahim. Salamun qawlam min rabbir rahim. Salamun qawlam min rabbir rahim. Ada satu doa yang ditulis oleh ulama. Allahumma salimna min afati dunya wa fitnatiya. Allahumma salimna min afati dunya wa fitnatiya. Allahumma salimna min afati dunya wa fitnatiya. Ada dan nota saya tulis dalam bahasa Arab. Ya Allah selamatkanlah aku. Daripada fitnah dunia. Kita hidup ni banyak sangat fitnah dunia. Fitnah pangkat, fitnah harta, fitnah anak, fitnah. Kita jadi cantik pun fitnah juga. Eh, lawak-lawak dah, fitnah dah. Tak ingat dunia dah bila orang puji sikit, melambung. Kaki dah tak pijak bumi dah. Eh, awak ni pandai lah. Ah, tunjukkan, ah fitnah juga. Itu yang disebut dengan hati-hati. Ada di kalangan anak-anak kita. Aduwal lakum fahzaru. Aduwal lakum. Ada di kalangan yang kita rasa dia ada menyokong sebenarnya dia musuh kita. Hati-hati. Fahzaruhum hati-hati yang tersitna tadi. Maka kita baca salamun qawlam min rabbir rahim. Dengan berkat salamun itu, kita pun membaca doa yang Allah selamatkan aku daripada fitnah. Ujian. Yang kadang-kadang kita tertewas dengan ujian tersebut. Tertewas dengan kepandaian kita. Dengan pangkat yang kita miliki. Dengan kecantikan kita. Dengan apa yang kita ada. Mungkin ilmu yang kadang-kadang tertewas. Dengan ilmu yang kita banyak. Disebut dalam kisah Surah Al-A'raf bagaimana Bal'am bin Ba'ura, seorang alim dari kalangan Bani Israel. Ilmunya cukup tinggi. Doanya amat mustajab. Tapi dia tersilap. Dia doa kepada Nabi Musa supaya tersesat jalan jangan masuk ke Palestine. Akhirnya Nabi Musa sesat 40 tahun di padanti Yatihu Nafil Ar. Lantas Nabi Musa bertanya kepada Allah. Ya Allah kamu telah selamatkan aku daripada Fir'aun. Kamu telah selamatkan kaumku sampai kami dapat seberang laut merah. Sekarang kenapa kami disesatkan di atas padang ti ini? Lantas Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagitau, "Kerana aku menerima doa Bal'am bin Ba'ur yang mendoakan supaya kamu sesat di bumi ini. Supaya jangan kamu pergi ke Palestin, kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala arahkan Nabi Musa pergi ke Palestin bawa kaum Bani Israel berada di sana." Akhirnya Nabi Musa tangan "Ya Allah, Sebagaimana kamu terima doa Bal'am bin Ba'ura. Terimakanlah juga doa aku. Allah Ta'ala tanya apa doa kamu, wahai Musa. Doa aku cabutlah iman dalam hati Bal'am bin orang. Dia orang alim. Ini kadang-kadang bimbang juga. Kita orang cendekiawan. Orang terdidik. Orang yang terpelajar. Ada BA, Master, PhD. Dua, tiga kadang-kadang tu. Bimbang-bimbang. Takut kita pun terpedaya. Dengan kekuatan ilmu yang kita ada. Tetapi kita tidak ada iman. Tak ada nilai satu sen pun. Mungkin di dunia kita disanjung, dipuja, dipuji. Kita diangkat. Kita didengari kata-kata kita. Tapi di akhirat kita tidak boleh ada apa. Apa kerana kita tiada iman? Itulah bermakna bernilai sangat iman tadi. Atas dasar itulah Allah Ta'ala ucapkan kepada mereka yang sempurna imannya. Sempurna Islamnya. Sempurna ihsannya. Salamun qawlamir rabbir rahim. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma ukbadar salamun hiya hatta matla'il farj salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin ada tujuh di sana yang mengungkapkan perkataan salamun dan kita baca dalam surah al-waqiah illa qilan salaman salama illa qilan salaman salama boleh dijadikan zikir boleh dijadikan wirid harian kita naik kereta pergi ke mana-mana mohon keselamatan daripada Allah Subhanahu wa taala kita masuk syurga. Allah Ta'ala ucapkan awal-awal lagi. Masuk dalam syurga, dalam keadaan selamat. Bila selamat, bermakna tidak ada gempa bumi. Tidak ada kebakaran. Tidak ada banjir. Tidak ada apa. Barulah di itu, baru kita seronok nak makan. Kalau ketakutan, tak boleh buat apa-apa. Kesihatan pun tak boleh. Allah Ta'ala letak awal-awal lagi. Kamu masuk dalam syurga ini. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kamu duduk dalam syurga. Dalam keadaan bersenang-lenang. Makanlah apa saja kamu nak makan. Dengan keadaan kamu selera. Tak ada sikit pun sakit. Jangan risau lagi. kecemasan manis ke, darah tinggi ke, takut gemuk ke. Tak ada lagi dalam syurga. Doktor pun dah tak ada. Kecemasan lagi tak ada. Ambulan pun tak ada. Kecemasan 999 semua tak ada. Semua nak makan, makanlah. Tak ada sikit pun rasa sakit. Kuluhu hani an maria. Makanlah. Bima aslaftum fil ayyamil khaliyah di atas kesabaran kita di dunia. Jadi saya pesan diri saya tuan-tuan, sekejap saja dunia ini. Pejam tak boleh buka mata habislah dunia. Tarik nafas, okey lepas. Tak lepas nafas kita habislah dunia. Baru tadi sembang, minum kopi ngetis sekali. Eh tengok-tengok orang dah bawa dengan van jenazah. Sekejap saja dunia. Sabar. Memang dunia ini tak adil. Siapa mencari keadilan di dunia tidak ada. Dunia tidak adil. Kita baik orang jahat marah. Kita jahat orang baik marah. Kita baik orang baik pun marah dengan kita. Kita jahat sama-sama jahat pun marah dengan kita. Dunia tidak adil, maka carilah keadilan di akhirat. Kerana akhirat adalah Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadi raja, yang menjadi Malik Yaumiddin, pemerintah pada hari itu. Itulah saja. Moga-moga dengan salamun qawlam mir rabbir rahim ini tuan-tuan boleh bawa dalam zikir hati yang kita salamun qawla min rabbir rahim dan amat bertuah kita menjadi orang Islam kerana agama yang terbaik ialah agama Islam innal is inna dina indallahi islam wa man yabtaghi ghairal islam dinan fala yuqbal min wa huwa fil akhirati minal khasirin semua para nabi membawa agama Islam dan jangan kita rasa ragu-ragu dengan Islam al-izzah bil Islam kita rasa bangga dengan Islam yang kita ada pegang elo adu alaiha bin nawajis pegang dia dengan gigi gerham dalam keadaan mana sekalipun jangan lepas Islam kita kerana para sahabat sanggup mati kerana Islam kerana para sahabat berjuang untuk kita dapatkan Islam kita maka pegang betul-betul walaupun orang letak apa saja pada kita maka kita pegang Islam biarlah wala tamutunna illa wa antum muslimun jangan kita mati kecuali kita mati dalam keadaan Islam menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala moga-moga Allah taala bawa kita semua dalam keadaan kita penghujung usia kita adalah biskul hitam di akhirnya menghadap Allah dalam keadaan menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala sekian saja yang baik itu datang dari Allah lemah dan kurang itu adalah kelemahan saya aku laqul hadza wa astaghfirullahal azim assalamu assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya pulangkan balik kepada Ustaz Fan. Sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada teman-teman Mahali atas kesempatan kita tadi. Terusnya